Macam mana nak tengok SIM customer tu dah expired? SIM customer tu dah expired, dia akan hilang bateri, betul tak? Dia akan hilang daripada okay, app baru ni bila customer tu SIM expired, tapi sekarang kita belum tapis lagi. Mungkin bulan depan. Bulan depan betul-betul mungkin akan fully tapis. Automatic mana SIM expired akan keluar, expired akan keluar apa, terminated kat tepi tu apa ada keluar. Gambar kelabu, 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 tunjuk. Oh, password. Okay. Next. Siapa punya ID kan? Okay, kat sini. Inactive account. Nanti dia akan keluar lah inactive account. Warna kelabu tu, warna kelabu. Okay. Jadi app baru akan nampak terus inactive account. Mana yang aktif, mana yang truck store, mana executive, mana concept store. Ya, betul. Kat situ boleh nampak. Okay.